Tak ada, pa tak ada, dah meninggal. Tak apalah, kan. Pa, pa busy. Ada minor operation. Galak lah. Kuku dia tengok tak? Masih ni pasal. Kantoi muka ni kuku tu. Masih ni mah. Tu aku cakap kalau apa-apa jangan cakap see the leg. See the apa? See the face. See the face and see the bone. Boleh jadi macam tu kan? Oh ni untuk lesen. JDL USB. RM10 kan. Dia tu kena motor dia cakap. Ah, kau orang tahu boleh cakap yang nama mana? Mana aku tahu, aku tak tahu apa-apa pun. Cakap dia amuk itu tak tahu. Ada. Ada lagi eh? Ha. Ni? Dah. Ada rasa? Pressure je tak? Ha, tak ada, tak ada. Ha? Ha. Dah. Okay. Tak. Sikit. Doktor tarik nafas. Sakit tak ada? Tak. Ha. Awesome. Ni ada rasa tak? Rasa pressure. Rasa pressure. But there's no pain, isn't it? A bit. Pain? Tak. No. Pain? Aduh sakit yang tengok. Gila nak tangga kuku macam ni. Masuk YouTube ke kamera, this camera, this video. Jangan cakap lah apa. Ha? Nanti tak boleh masuk YouTube semua. That's all. Sikit tak ada darah, Mak. Aduh, doktor dia buntut pula. Tempat sakit. Dia duk tunjul buntut dia. Tahulah buntut tu lawa. Habis. Dah kuku dah kuku baru dah tumbuh dah nampak. Dah. Tapi jelonet. Tapi tak berpuan pula. Pasal you lambat tau, you lambat buat. Masa kena je patutnya buang ni yang emo tomah. Doktor, kalau kita dah lah.